Hai guys, dalam video kali ni aku nak tunjuk kat korang macam mana aku custom paint HG Leo ni. So basically apa yang custom yang aku dah buat ialah tak rumit, dia simple je, very minimal. Aku just panel line, scribing panel line dengan custom paint lah. Okay, ni base kit dia. Memang simple lah kit ni, tak banyak detail sangat. So aku punya plan ialah nak nampakkan macam HG Leo ni, nak bagi dia nampak macam RG sikit lah, tapi tak terlalu detail sangat. Okay, so macam biasalah sebelum kita panel line scribing, aku akan sand dulu permukaan plastik ni supaya lagi senang untuk aku lukis lah. So dia punya pensel tu lagi senang melekat dia punya lakwat dia. So buat line and then baru aku scribe lah. So ni letak dia punya plastik tu, plastik tape untuk guide kita punya chisel tu nanti. So susun dulu and then baru kita scribe lah. Okay, untuk chisel aku pakai chisel dari Madworks. Sebab so far aku pakai chisel ni antara yang terbaik lah. Memang tajam gila and then tahan. So yang untuk HG aku pakai saiz 0.15mm. Sebenarnya HG aku kalau boleh try pakai lagi kecil lah, 0.125. So tapi sebab aku tak ada, aku pakai 0.15 ni pun okey juga. Tapi kalau lagi better kalau HG korang pakai yang 0.125, yang lagi kecil lagi. Okay, selain 0.15 aku ada pakai 0.3 juga. Sebab kalau panel line scribing ni korang better jangan stay pakai satu size je lah, varietykan size tu supaya nampak lagi cantik lah. Ada yang 0.15, ada yang 0.3. So bila ada variety tu lagi nampak cantik dan realistik lah. Okay, selain panel line scribing, aku ada letak detail pakai plates juga. So ni antara contoh dia lah, aku letak kat belakang ni. Dan aku ada juga letak detail dekat belakang badan dia. So aku tak letak banyak lah, just sikit je, just very minimal punya detail lah. Okay, untuk prime yang kali pertama ni aku akan prime
secara menyeluruh. Aku tak cabut parts-parts dia lagi. Aku spray as satu bahagian sebab ini belum final prime lagi. So basically apa function prime yang awal ni ialah untuk aku check kalau ada mistake yang aku patut betulkan. Contohnya macam aku ada scribing aku tak cukup dalam ke, ataupun ada scribing aku yang comot tercalar kat parts plastik tu ke. So aku akan nampak lah. So ini bukan final prime lagi, ni baru prime yang pertama untuk check error lah sebenarnya. Okay, so lepas prime yang layer yang pertama tadi, aku perasan ada few panel line scribing aku yang tak cukup dalam. So aku tutorial balik tu bagi dia betul-betul dalam lah. So dengan prime yang ni korang akan nampak lah error-error yang korang kena betulkan. So aku scribe balik mana yang tak betul tu, and then aku send balik. So lepas ni baru aku akan cabut semua parts ni, and then aku prime parts tu one by one. So ini aku decide untuk tambah lagi panel line kat kaki dia, sebab nampak macam aku panel line kat atas je tadi, kat bawah aku lupa nak panel line. So aku kemudian ni baru aku perasan dan aku tambah lagi lah supaya balance lah. Atas pun aku ada panel line, bawah pun aku ada tambah panel line. So seimbang lah. Tak adalah macam aku panel line belah atas je tapi bawah tak ada. So nampak tak seimbang. Okay, so ini baru aku prime betul-betul lah. Aku cabut parts tu satu persatu dan aku prime dia supaya bagi prime tu kena kat semua bahagian. So nanti bila korang nak spray colour dia sekata lah. So ni aku memang cabut semua part by part, aku akan prime balik. Okay, untuk part colour ni aku ada pakai dua brand colour, which is aku ada pakai Gaia Notes dan aku ada pakai brand Mr. Hobby juga.
Okay, untuk detail painting macam biasa aku pakai paint jenis enamel dan aku paint pakai brush lah, sebab aku malas nak masking. So aku pakai teknik ni lah. So mana yang comot tu boleh cuci dengan enamel thinner. So colour kelabu ni aku mix lah, colour hitam dan juga colour putih. Enamel Tamiya aku pakai. Untuk finishing kit ni aku akan spray flat matte, iaitu clear coat jenis flat, supaya dia punya hasil dia nanti kit aku ni tak berkilat lah. Dia akan nampak macam colour mati ataupun colour flat lah. So dia ada banyak jenis, ada yang high gloss, super gloss lah. So pilihan aku prefer yang colour mati macam ni lah, dia flat. So besides untuk mendapatkan flat punya colour, clear coat ni juga fungsi dia untuk protect korang punya paint dan juga water-side decals korang.
Okay, dah siap dah. So ini hasil dia. Okay, kalau korang nak tengok aku paint kit-kit lain lagi, korang boleh komen kat bawah, bagi tahu aku korang nak tengok aku paint kit apa lagi lepas ni. Kit yang paling banyak orang komen, aku akan pilih Gundam tu untuk aku paint for the next video. Okay guys, thank you for watching. Aku harap korang enjoy dengan video kali ni. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ni untuk tengok lagi video-video aku paint Gundam. Thank you guys for watching.